Đẹp đó người. Duelo Codone esta, Donne esta le ice all. Ah, ni sore, imi wakanai. Best gila punya. Wombel. Jatuh lagi dia. Eh, dua bas. Oi. Dengan kau sikit dua bas. Dek, main kotor. Sebelah power gila. Tu nak apa? Damn, tiga aku. Kantun. Laja. Tak nak berhenti. Bye. Damn. Eh, hey, melayang. Kau buat kereta main lah je. Tak ada apa. Kau off the controller? Tak lah, standard lah. Oi. Kita langgar. Masak lagi jauh bila melayang pun. Tahu tak apa? Bila langgar sikit je. Main cheat kan? Tapi kau boleh kejar aku macam tu je kan? Bye. Damn. Tak nak menang aku boleh telajak kan. Semua pun juga. Eh, menang. Damn. Habis juga Adis aku asyik rekod je.